Auzu billahi min al-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashraf anbiyai wa almusallim. Sirena Muhammad wa ala alehi wa sahabihijma'in. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحل لقده من لساني يطهو قولي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اولق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحاد الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ربنا تح بيننا وبين قومنا بحق وانت خير الفاتحين رب يسر ولا تعسر يا كريم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد الحمد لله Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur kehadirat Allah Taala kerana dengan limpah dan kurnianya dengan kudrat dan iradatnya dengan izin dan kasih sayang Allah Taala dapat sama-sama kita hadir lagi ke rumah Allah yang sebegini indah mengerjakan perintah Allah yang sangat besar di dalam agama kita. Antaranya tuan-tuan dan puan-puan, sebelum daripada kita pergi lebih jauh, elok kiranya saya kenakan diri dulu lah kok. Nah, ha, takkan mari syarah teru? Dah lah mari lambat. Ha, ha, Mari lambat dak kenakan diri tu syarah. Kurang ajar. Nah, tang ni ustaz. Ya tu. Ha, dak. Jadi nama saya Muhammad Iwan Syarizal bin Mukhtar. Asal daripada negeri Pahang. Nah, saya bukan orang Terengganu, saya orang Pahang. Kemudian belajar agama di pondok Pasir Tumbuh Kelantan. Nah, ah, asal daripada Pahang, belajar di Kelantan, cakap Terengganu. Nah, ayat ah, tiga dalam satu ah pantai timur. Nah, dak warna gitu, dak agak warna dak dan nak kaji lagi. Nah, kaji kita kabalah buat apa, apa. Nah, jadi mari pagi-pagi ni bukan mari nak mengajar orang sini nah. Saya tak pandai nak ajar orang. Saya bukan ustaz pun. Dua tu orang panggil ustaz. Orang panggil. Takkan nak katuk pula muka dia. Nak panggil ustaz panggil lah. Nak panggil sudah. Bang. Ha, Tuan-tuan, puan-puan nak panggil saya ustaz. Panggil. Tambuh panggil ustaz. Tak ada masalah. Lah. Bukan kita nak gelarang ustaz tu sangat. Kita nak peluang boleh sampahkan ilmu. Kita sampah habis baik insyaAllah. Nah, ada yang mari atas sabda Nabi SAW. Nabi sebut di dalam satu hadis baliru anni walau ayah sampaikan daripada aku walaupun sepotong ayat. Nah, ja, dah saya dua, tiga potong saya pandai, Dah banyak pun. Maka sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat insya-Allah. Baik. Jadi syukur kepada Allah Taala dengan limpah dan kurnianya, dengan kudrat dan iradanya, dengan izin dan kasih sayang Allah Taala dapat sama-sama kita mari duduk di dalam majlis ilmu. Nah, ha, yang mana jarang kalau orang walaupun dapat banyak nikmat boleh mari rumah Allah, boleh duduk dalam majlis ilmu, saya minta semua kita sebut pada lidah masing-masing. Sekarang juga saya minta laki atau puan, tua atau muda sekarang kita ucap pada lidah masing-masing, alhamdulillah Allah pilih aku boleh duduk di dalam majlis ilmu. Sebab duduk di dalam majlis ilmu ni tuan-tuan, bukan semua orang dapat. Orang yang Allah Ta'ala pilih saja Boleh duduk di dalam majlis ilmu Betul atau tidak? Betul Nah, Sebab tu ada orang dia dengar azan subuh Allahu Akbar Allahu Akbar Mespeka dalam keluar Tak ada orang mari mayang pula Mereka mayang azan dia pula ha, Azan, azan orang panggil kita datang semayang Hayalassalah Mari mengerjakan sembahyang katanya Tok Wila. Oh tu mari naik wajah. Oh tu mari naik kanci. Ada hak mari jalan kaki. Ada hak naik motor. Tok siok berenang terus mari surga. Bagus. Bang, ah ha, sampai di surga, sampai di masjid, Tok Iman tak biar tu ihram. Allahu akbar. Dia tak biar juga belakang. Allahu akbar. Bang, ah Habis tak habis imam habis imam bagi sa ala, salam assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, dia bagi sa ala, salam ke? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Bagus. Habis salam tu imam wirid Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Dia wirid juga. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Bagus. Abi wirid tu imam doa Allahumma tim lana bi khusnil khatimah Dia pun amin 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 bagus. Nah habis bagus lah semua Habis semayang Habis mas, habis, habis apa Habis doa belakang tu imam bangun ha, Tolok meja Betulkan mikrofon Bawa tu air Dah ada ngajar kan Ada kuliah kan Dia pun habis mayang tengok Eh Oh ada ngajar pagi ni Dia pun balik <San> Nampak ada ngajar balik tapi bukan bukan orang Kuala Negeri ni. Ha, eh. orang belah-belah Kemamang ni. Nah, Kalau kita ngajar di Kemamang, kita kan Kuala Negeri. payah benda. Tak leh kita kuliah sini kan orang sini, betul tak? kita kuliah sini kita bahang orang sini. Memang pancik ada yang kita. Nah, ha, ini bijak ke tak boleh bodoh. Nah. <San> Baik. Nampak kuliah balik. Tapi ingat tuan-tuan, puan-puan, dia balik bukan sebab dia jahat. Bukan dia teruk. Bukan dia benci ilmu agama. Bukan dia musuh dengan ustaz tukang ceramah. Bukan. Dah apa dia balik, kita boleh duduk. Sebab dia jahat, kita baik. Betul tak? Tak. Sebab kita baik, dia jahat. Bukan tak? Dah apa dia balik, kita boleh duduk dalam masjid. Duduk. Sebab benda? Sebab Allah yang izinkan kita. Nah, bukan sebab kita hebat. Nah, aa. Kalau kita Allah dah bagi langkah kaki datang ke masjid, boleh tak kita mari? La tataharraku zarrah illa bi iznillah. Tidak akan gerak walaupun satu zarrah melainkan dengan izin Allah. Zarrah ni apa? Zarrah. Satu makhluk Allah hak sangat kecil. Orang ulu takir panggil small small. Kecik. Oh, kecil dak faham semua ha. Satu makhluk Allah yang sangat kecil, lebih kecil dari debu. Bang, namanya zarah. Jadi benda yang kecil daripada debu pun tidak akan gerak melainkan dengan izin Allah Taala. Dah kita tuan-tuan besar pada debu lagi kita tak. Pak tukang cakap besar kali bagi ni. Ha, maka kita langkah kaki datang masjid duduk dalam kuliah segala kebaikan kita buat atas izin Allah Taala. Nah, Haa, alhamdulillah. Baik. <tuh> Jadi mukadimah habis takat tu. Dah mari lambat muka panjang <laughs> Nah, ha, Jadi pagi ni mandangkan kali pertama lah Saya datang ke surat tuan-tuan Terima kasih atas jemputan Apa nama ni ha, Jadi saya mari jari jauh Daripada <coughs> Pahang Nak balik Kelantan, Singgah tengah, tengah nu dua hari Jadi Pagi ni kali pertama saya kuliah di sini Jadi saya minta izin tuan-tuan Kita habis lewat sikit boleh ke? Boleh eh? Ha. <coughs> Kita habis dalam 10.45 <laughs> Boleh 10.45? Boleh Boleh? Ha, boleh naik ha, Seorang kati saya nak balik lah Apa nak, ha, Dah bahan nasi lagi nak. Bukan ya 3 jam lebih kuliah Nak cakap nak tak apa Nah ha. Kita ilmu dah lah kurang Dan insyaAllah bila-bila jeput Saya marilah pula ni eh. Nah, ha, saya marilah pula bila-bila masa akan datang jeput lagi saya marilah bukan hebat sangat nak tolak-tolak orang jeput bang. Ha kalau orang Jeput kita tak ada hal dia kita mari, ya. Dah, ha itu bukan hebat. Hong. Nah, ha cak ayang kita ni. Pagi ni kita mari Jeputan ke Gatiang ni. Jeputan eh? Ha kita biasa Gatiang. Kita gitu amak pemain simpanan mau kita. Nah, ustaz sakit gigi kita mari Gati. Ustaz balik Terengganu nikah seorang lagi, kita Gati pula. Nah, gitulah. Ha nah, baik. Jadi pagi ni sebenarnya tiada sebarang tajuk diberikan kepada saya. Jadi mana-mana masjid ataupun surau atau pihak yang menjemput yang tidak memberikan sebarang tajuk atau minta daripada saya sendiri tajuk biasa buat kali pertama ni bagi yang pengenalan saya biasa bawa tajuk saya hak pertama iaitu lah tajuk mustahaknya ilmu agama boleh tuan-tuan Boleh dah? Eh? Ah ha, dak boleh pun kabar boleh jelah sebab kita study dah tajuk tu. Ah ha, minta tajuk lain kan kita dak layanglah. Ha? Ha, ha baik Ah uh, di uh, mustahaknya ilmu agama di dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun aliman au mutaalliman au mustami'an wa la takunur raama fatakhliq au kama qala Hadis hak saya baca ini kalau kita terjemah di dalam bahasa Melayu Jawi kita Berbunyilah seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Nabi kata, jadilah kamu orang alim atau murid kepada orang alim atau orang yang mari dengar ilmu agama. Jangan kamu jadi golongan keempat, maka kamu akan binasa. Dalam riwayat yang lain Nabi kata, jadilah kamu orang alim atau murid kepada orang alim atau orang hak mari dengar ilmu agama. Atau orang, hak cinta akan ilmu. Jangan kamu jadi golongan kelima, maka kamu akan binasi. Satu riwayat Nabi suruh jadi salah satu dari tiga. Jangan jadi hak keempat. Satu lagi jadi salah satu dari empat. Jangan jadi hak kelima. Pokok pangkal bagi kita, tuan-tuan, puan-puan, jangan jadi golongan terakhir. Kalau jadi juga, kamu akan binasir. InsyaAllah dalam masa yang Allah pinjangkan sekejap kepada kita pada pagi ini Dengan hadis yang tidak panjang dan tidak pendek ini Dapat sama-sama kita mengambil ilmu dan manfaat Untuk menambahkan lagi kualiti amal ibadah kita kepada Allah Ta'ala Hadis ini Nabi Sabda kepada para sahabat Hadis ini sampai kepada kita pagi ini Kekal pula hadis ini sampai kiamat Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya insya Allah Ta'ala Amin Baik yang pertama Nabi suruh kun aliman, jadi kamu orang alim, jadi ulama, jadi tok guru, jadi ustaz, jadi ustazah, jadi orang-orang hak -orang banyak ilmu agama, sampaikan kepada ummah kepada masyarakat. Hak pertama sekali Nabi suruh kun aliman, jadi kamu orang alim. Jadi tuan-tuan puan-puan kita belajar ilmu agama, pastikan kita niat untuk jadi orang alim. Kalau lebih lagi kita niat untuk jadi ulama kalau kita rasa kita mampu. Saya tuan-tuan sejujur dan ikhlas tidak mampu jadi ulama. Sebab saya kenal siapa itu ulama, saya kenal pula siapa diri saya. Nak tolak tambah bagi darat macam tak mampu jadi ulama. Kalau Allah beri alhamdulillah. Nah, hari tu tuan-tuan dulu lama juga dah. Saya kuliah di Petaling Jaya. Selangor lah. KL lah tak? Ha, baik. Jadi, sampai satu hari tu saya dapat kuliah maghrib. Saya kalau di KL ni, saya duduk di Ampang. Jadi kalau kuliah di Petaling Jaya, lebih kurang 20 km. Kuliah maghrib masa tu. Saya pergi masa tu. Oh dah KL kan? Bukan Kuala Terganu. Bukan Kuala Negu. Bukan Kuala Berang. <tuh> Kuala lupa. Jadi kita pergi kuliah masa tu, kita naik kelah kelas lah sikit. Ha kita naik Honda masa tu, ha. ha tapi bukan Honda Civic, Honda Wave pun, motor. Nah, ha. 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 jadi ke Any jalan dia jeng, Tengah ni jeng juga tapi ke Any jeng keren dipanggil. Nah, ha. jeng sangat-sangat jadi kita naik motor mudah. Nah, ha. sampai masjid tu kalau tuan-tuan tahu, Masjid Jomhuriah, tengok Google ah. Ha. Masjid tu besar, kemudian du dua tingkat. Kalau nak adu dengan masjid kita ni, surah kita lebih kurang tujuh kali ganda tu. Nah, nang ke 7 kali ganda dia besar. Kemudian dua tiga. Nah, nah, Tapi bawah je lah ada orang masa kuliah. Atas pun layang ha. Nah, ah, pun lah atas. Apa, apa Pasal nama dia masjid. Ada tak masjid tuan-tuan pergi seluruh Malaysia? Nak tanya lah eh? kalau ada sebut. Ada tak masjid tuan-tuan pergi seluruh Malaysia? Bukan dalam terganu je. Seluruh Malaysia masjid tu besar. Kemudian dua tiga. Kuliah maghrib penuh atas bawah. Masjid mana? Cuba sebut nama. Ada? Tak ada. Apa, apa Pasal nama dia masjid. Dia hak penuh tiket-tiket. Eh, Ini bukan masjid. Stadium. Bang, stadium buat tiga tiket, penuh. Lima tiket, penuh. Tujuh tiket, penuh stadium. Bapa masjid tak penuh. Stadium penuh. Orang buat kajian tuan-tuan. Rupanya nak masuk stadium ni. Tengok bola ke? Tengok konsert ke? Kalau kita nak masuk tu kena bagi tiket. Tiket tu kena bayar beli. Maknanya nak masuk stadium ni kena bayar. Masuk surau free siapa dia nak mari. Lepas tu pada pihak pengurusan mula i kat pergi selama seminggu kita beri cadangan lah. Kita buat masuk surau kita ni bayar kali tegak lah seminggu. Buat eksperimen bang. Ha. Ramai hari. Ramai hari. Rutuh tiang-tiang hari. Ramai oh, hari. Oh ni ramai hari. Orang oh, masuk bayar. Faham? Ha. Surau lain tak bayar. Surau ni bayar. Memang ramai hari. Buat pintu tu lima ringgit. Pintu muslimak sepuluh ringgit. Ha, muslimak kena mahal pasal dia banyak piti. Bang, duit dia. Duit suami bagi. Duit dia curi pula suami. Ha, ha. Pak yang suka. Bukan dia marah betul tu. Ha, Wah -ha. masuk surga berbayar. Agak-agak makin lama makin kurang hari. Ha? Makin kurang. Kena molek. Tok Imam dengan Tok Bila hari. Tu pun dah masuk ke pintu. Khabar kau tingkat. Ha? Dah? dah? Masuk bayar. Akhir zaman walaupun free masuk masjid orang lupakan rumah Allah. Jadi saya sampai masjid tu saya cari parking. Biasa masjid besar ni dia ada parking, parking penceramah tu. Ha, cari parking jumpa parking. Tapi dia tak tulis parking penceramah. Dia tulis parking tuan guru. <tuh> Sebab salah kita nak parking dah kita bukan tuan guru, tuan guru kita. Nak khabar pada tuan-tuan puan-puan diri ini, hak sedang cakap depan ni, tidak mampu jadi ulama. Tuan-tuan, puan-puan, kalau mampu, silakan jadilah ulama, jadi orang alim. Nah, kalau tidak mampu, berpindah kepada nombor dua. Kun aliman, jadi kamu orang alim. Tidak mampu. Au muca'aliman, atau murid kepada orang alim. Jadilah murid kepada orang alim. Waktu itu lah saya mampu. Datang daripada Pahang, belajar di Pasir Tumbuh, Kelantan. Tok Guru Pasir Tumbuh buka kitab. Kita nadah dengan Tok Guru Pasir Tumbuh. Tok Guru daripada Mekah datang Pasir Tumbuh 3-4 hari. Kita tadah pula dengan Tok Guru daripada Mekah. Tok Guru daripada Fatoni Thailand datang Pasir Tumbuh 3-4 malam. Kita tadah pula dengan Tok Guru Fatoni. Itu pun tadah saja. Bahang dok juga. Tadah saja. Nah, kadang-kadang tidur. Nah, ah, sebab setan di pondok ni dia kalau kita setan di kampung, kalau kita duduk tu kan, setan kita baca ayat Quran bendera. Ha, ah gitulah. Kalau di pondok ni dak. Setan di pondok ni tuan-tuan, tempat pengajian Islam ni, antara pasti tumbuh, hak saya tahu pasti tumbuh lah. Tempat lain saya tak tahu. Sebab saya duduk di situ. Setan di sana ni, tuan-tuan, dia tak ayah baca ayat Quran panjang-panjang. Dia takut dengan perkataan daripada mulut guru. Bila guru cakap wallahu alam. Bila guru cakap wallahu alam, hok tidur setan kaca tidur, bangunlah ke. Ha. Habis ngajar kan? Wallahu alam, bangunlah ke. Oh. <tuh> Lari setan takut tu dengan wallahu alam Nah, Ha. Nah, kalau dak bahan kita peli tu memang beratlah. Nah. <tuh> nah, <aa. tuh> nah <aa. tuh> Baik. Ha mana dah tadi? Nah. <tuh> Apa ni? Nah, Pakah nada dengan tok guru daripada luar. Tok guru daripada Terengganu datang ke Latang sebulan sekali kita tadah pula dengan tok guru. Dengan Waktu itulah lah kita mampu... Jadi murid kepada... Orang alim. ha. ha. Jadi tuan-tuan, puan-puan. Kalau tidak mampu jadi ulama, Tidak mampu jadi orang alim. Tidak mampu jadi ustaz. Tidak mampu jadi ustazah. Jadilah murid kepada mereka. Surah kita ni ada buat pengajian berkitab tak? Kita nampak banyak sini. Ada tak? Ha, kuliah maghrib. Kuliah subuh tu. Maka tuan-tuan, puan-puan. Beli, uh, beli kitab uh, ustaz ngajar tu. Beli kitab uh, sama lah. Uh, Serupa macam tu. Kemudian beli pen ataupun pensel. Uh, duduk depan nadah dia panggil baru jadi murid kepada orang alim insyaallah nah ha. Nah. beli lah kitab tuan-tuan kitab doa ha kalau banding dengan wai suku maha wai suku lagi nah ah uh, banding dengan apa kopok leka maha kopok leka lagi kitab dah sampai 4000 4 ringgit nah ah uh, beli tadah dengan tok guru baru jadi murid pada orang alim nak lagi cantik nak lagi molek Cari pondok madrasah hok dekat dengan kita. Pergi setiap hari ulang alik. Tak salah lama lah. Belajar satu jam sehari. Nadah kita dengan guru pondok. Kalau mampu, hak ni terbaik tuan-tuan. Kalau mampu. Nah, kalau tidak mampu, berpindah kepada nombor tiga. Kun aliman. Jadi kamu orang alim. Tidak mampu. Au muta'aliman. Atau murid kepada orang alim. Pun tidak mampu. Au mustami'an. Atau jadi orang-orang yang mari mendengar mendengar ilmu agama. Alhamdulillah Allah pilih semua kita pagi ini jadi golongan yang ketiga mustamian orang-orang yang mari dengar ilmu agama. Syukur pada Allah. Terima kasih pada Allah. Alhamdulillah. Wal Allah dak beri kita nombor satu. Allah dak beri kita nombor dua. Dapat nombor tiga. Syukur juga pada Allah Taala. Kena syukur juga walaupun nombor tiga. Kena syukur ah, apa? Pasal Nabi sambung di hujung hadis. Jangan kamu jadi golongan yang keempat. Siapa golongan keempat? Tok Guru bukan. Murid kepada Tok Guru pun tidak. Mari mendengar ilmu agama pun tidak. Allahu Rabbi. Dah kerja diam dah. Pagi petang siang malam lalu saja depan surat. Pagi sekali pergi kerja. Petang sekali balik kerja. Singgah. No way, man. Sibuk, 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 sibuk. Bang. Ha. Tapi bukan orang sini juga tu. Saya sebut tu orang dungung tu. Ha. Orang sini dua kali lima je. Ha. <tuh> Lalu saja. Bang. Ha. Singgah! Dah. Berapa tahun dah dia duduk sini? Rasa kak-kak sebelah tahun dah tak? Tak pernah singgah? Tak pernah. Walaupun sekali. Allahu Rabbi. Bang, ah, ha. <tuh> Tapi lepas 15 tahun singgah juga. <tuh> lepas 15 tahun baru mari surat. oh, baguslah sekarang mari. Dak kisah 10 ke 15 tahun ke 30 tahun ke asal mari bagus ha. Bang, dia duduk sini 40 tahun dah. Lepas 40 tahun baru mari. Bagus ha. Hak ni 15 tahun baru mari. Bagus ha. Lepas mayasa, lepas 15 tahun, lepas mayasa, Tok Iman dengan Tok Bila dak balik lagi duduk depan tu lu main dangji. Nah, ha, tiba-tiba hok dok raja singgah singgah kali. Hey! Parking, break emergency. Tu imam tengok, eh. Hey! Biasa Tok pernah mari dia ni. Petang ni mari pula. Tok bila kata taubat dah kok tok imam. Memang dok ajak mari datang ni tapi mari taubat aku. Nah, tok imam jahat tok bila jahat sikit mulut dia. Ha. Lepas tu tok imam kata, taubat dah. Alhamdulillah. 15 tahun kita doa suruh dia mari. Petang ni lepas 15 tahun. Mari juga dia surah eh? ni. Alhamdulillah. Bang. Mari buat benda semayang dah. Kencing. Mari kencing ke. Eh? Lebih mahal air kencing dia. Daripada ilmu agama. Dalil. Dia sanggup berhenti untuk kencing. Dia tidak sanggup berhenti. Untuk tadah telinga. Dengar ilmu agama. Hidup melupakan rumah Allah. Lalu saja. Bila mati. Mari pula. Dalam hari mati duduk depan pun lah pada Tok Imam. Mari mati duduk belakang lah bah. Khabar ke tukang usung tu. Dia aku belakang lah. Aku kali pertama hari ni. Aku mati pun hari Cakap gitu. Wajib ke jenazah kita solat di surah masjid. Satu soalan untuk orang sini. Jenazah orang Islam bila mati kita mandikan. Kita semayang. Eh, kita kapang kan. Lepas kapang ni. Tanang dulu ke semayang dulu. Orang sini. Semayang dulu. Ingatkan tanah dulu. Semayang dulu. Dah, maka nak semayang tu wajib dah usung bawa pergi surau masjid. Tu soalan dia. Boleh tak semayang tempat lain? Boleh. Dah sahabat Nabi dulu bila mati ada hak Nabi semayang di masjid. Sahabat ni tuan-tuan nak bagi tahu, dulu masa dia hidup, dia banyak habiskan masa di masjid. Solat jemaah dengar Nabi mengajar di masjid Ya? Bang, ha, jadi bila mati Nabi bawa jenazah sahabat ke tempat yang banyak dia habiskan masa pada ketika hidup. Rumah Allah. Nah, tu sahabat Nabi tuan-tuan. Tu. Nah, kita hidup sibuk sangat dengan main bola, mati kek gi, semayang kat tiang ah. Sibuk sangat dengan projek juta-juta, sampai sombong dengan rumah Allah, mati kek gi, semayang kat tapak projek ah. Warna bekeng ustaz pagi ni memanglah lapar perut. Nah, ah. Mari jauh-jauh bagai kosong. Kui nah. air sirap dah hari <middling> ke. Bismillah. Tawa pula tu. Tak <middling> ingat tu mati tak. <middling> marah ke tak? Memang marah. Dah marah benci lah. Ya. Marah belum tentu benci. Marah ada dua. Pertama marah sebab benci. Kedua marah sebab sayang. Ada juga marah sebab sayang. Ada. Ya, begitulah kita marah pada jemaah. Marah pada ahli jemaah. Marah pada masyarakat. Bukan sebab benci. Sebab kita sayang. Tambah bagi punah jahanang. Tambah bagi rosak binasa. Ni kak jemaah dah hari. Tok Bila tanya pak cik, warna dak mari surga kita ni? Kita buat jemaah lima waktu. Pak cik dak mari pun. Bukan kata lima waktu, satu waktu pun pak cik dak mari. Warna kau pak cik? Oh minta maaf ah lah Tok Bila, kita bukan dak mari, kita mari. Tapi sekali kita mari hari tu, kita semayang kat surga tu panah surga tu. Panah dia kata. Dengar panah Tok Bila ke apa? Ketuk Imam. Tok Imam buat cik tu nak hari tapi dia kata panah. Panah? Oh tak apa lah. Kita ada duit lebih yang orang derma ni. Kita pasang ekong lah bagi sejuk. Pasang ekong. 16 putih pasang ekong. Nak suruh sejuk. Nak suruh hari. Lepas pasang ekong. Tak hari juga. Pergi pulak tanya pak cik. Hari tu kata tak hari sebab panah. Leni pasang ekong tak hari juga. Oh kita mari itu kali sejuk. Sejuk pulak dah. Bang, kabo acik bawalah, acik bawalah hidup. mari kita gali kubur acik bawalah hidup. apa itu. Tapi dia dak jahat sampai tahap nak cakap lagu tu. Tapi itulah alasan-alasan orang-orang yang beri alasan nak datang rumah Allah. Sombong dengan rumah Allah. Jemaah dak mari. Kuliah agama lagi dak nampak batang hidung. Tok imam tanya Pak Cik, "Gua nak mari semalam kuliah Maghrib semalam. Kita jemput ustaz daripada Mongolia semalam." Nak ajar buat fak tauhid, wajib cik dak mari pun. Mana gak pak cik? Oh minta maaf lah tok Imang. Kita malam nak balik awal dah malam. Tapi kita duduk gayuk di jabatan angkat tu, dak lepas naik. Nah, ha, ini dak dak lepas naik tu balik lambat. Kat kak satu pun sampai rumah. Nah, ada dak tempat mari minta maaf tok Bilal. Nak? ah ha, tok imam. Tok kata oh, tak apalah dak leh mari malang semalang, mari malang ni dah pak cik. Malang ni kita jemput ustaz daripada Jepung malang ni. Nak ajar abak Fekah. Bapak cik mari lah ya, tadah telinga ambil hukum hakang. bau kerti halah haram. Bapak cik kata malang ni, malang ni dok leh tu imang. Malang ni nak balik besuk malang ni. Ayah tok tua sunak kali lagi. Haa. Nah. Huya <tuh tuh> lah sang. Tu imang kata oh, tak apalah gak Tak leh mari malang semalang. dok leh mari malang ni. Mari malang esok ni bapak cik. Malam esok ustaz mana pula mari? Malam esok tak ada ustaz pak cik. Pas mayang isa kita buat jamuan. Ada nasi biryani kambing, nasi kerabu ayam bakar, patu ada cendol malam esok hari ah. Ya? Malam esok. Mal oh, malam esok boleh ah. Ya? Ha, buat makan penuh surau. Kuliah dah penuh. Buat makan penuh surau. Dalam penuh, luar penuh. Kita sesai lengang nak ambil wuduk kalah. Tengok buih timbu. Ingatkan labi orang dalam kalah. Ramanya mari pada dalam kalah ada orang. Mari nak makan, mari nak makan, marilah. Memang masjid surah sedia untuk makan. Kita pehok masjid ni, buat jamuan raya ke, Israq Merah ke, Nuzul Quran ke, Awal Muharram ke, Sambut Ramadan ke, kita buat jamuan, ada makanan. Makanan tu untuk orang mari ambil makan ke, untuk orang mari ambil buang dalam tong. Soalan mudah, jawab saya. Untuk makan, untuk buang. Untuk makan, kita buat untuk orang makan. Dia mari makan, bagus lah. Terbaik. Very good. Bang, tapi ingat jemaah lima waktu, marilah juga. Tak dapat lima waktu sehari, dapat tiga waktu sehari, dua waktu sehari tahan kira dah memadai. Kuliah agama tujuh malang seminggu, tak dapat mari tujuh-tujuh, mari tiga malang, mari empat malang tahan kira dah. Ni tak tayi makan jadi mari, malah raya surah bakar, lemang enam batang. Ada muka dia, ambil buluh lemang, rodok dalam mulut ke Biar tiba-tiba, jangan kita sombong dengan rumah Allah. Allah cipta kita untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak cipta jin atau manusia melainkan supaya mereka ibadah pada aku. Nak ibadah kena ada ilmu, nak ilmu kena belajar. Nak belajar cara orang awam macam kita datang dengar kuliah macam pagi ni. Ya? Kalau tidak mari sedangkan kita jahil. Kalau tidak mari sedangkan kita alim tak apa, tak ada salah. Tak jadi kehal gitu. Tapi kalau dak mari sedangkan kita jahil, apa jadi dengan amal ibadah kita? Tuan-tuan puan-puan cuba tengok amal orang yang jahil dengan amal orang yang ada ilmu. Sama ke beza, tuan-tuan? Beza. Amal orang yang ada ilmu walaupun dia bukan ulama, walaupun dia bukan tok guru, dia kerja mekanik eh bagi motor, tapi dia ada ilmu dengan sebab dia rajin datang kuliah. Amal jadi cantik. Ambil contoh amal dia. Orang paling banyak kita buat setiap hari. <tuh> Paling banyak, banyak kita buat setiap hari lima kali apa? Solat. Kita tengok solat orang yang ada ilmu dengan solat orang yang tidak ada ilmu. Beza. Solat orang yang ada ilmu tengok awal mula. Diri. Kemudian takbiratu ihram. Allahu Akbar. Bereh. Tak ada masalah sebab dia ada ilmu. Tengok orang yang tak ada ilmu. Allah. Hei. Allah. Hei. Allah Macam semaya raya <tuh> Semaya raya tujuh kali lima kali tak habis Dia semaya zuhur lah eh? Macam semaya raya Sebab dia Wah wah Sebab dia tak ada ilmu Sebab tak belajar Sebab tak mari majlis ilmu Saya satu masjid tuan-tuan Saya mari solat zuhur atau puasa lupa dah Saya mari solat sah ketiga ataupun keempat gitulah. Saya pun tak habis Allah saya jadi makmum Allahu Akbar Saya baca fatihah Dok dance seminit. mari berdiri belah kanan saya Mari diwana mana tahu? Dia pun tak baik. Allah. Allah. Allah dia nak siku atas muka. Bang, dah dia ada, dia tak ada ilmu menyusahkan orang lain. Suruh belajar tak belajar. Degi. Tu baru tak Ratu ihram. Belum masuk al-Fatihah lagi. Al-Fatihah ke balik awal berat nanang jeng kereng bahan tanah jilat cak heret ring teruk. Tak. Ha. Faham tak ke? Oh dengan nu bahang orang luar dia tak bahang nang kare. Balik awal berat nanang, jeng kering, bahang tanah, jilat cak, heret ring. Ha kalau ada kurang jelas lagi, jepuk kali lagi kita syarah enang ni. Naah. Fatihah ke ha teruk. Siratal labi labi tu baik ke baku ke? Penyu. Nah, ha, apa gitu, tak ada ilmu. Malikiyau Maiden, Maiden tu baik ke bojayeng? Nah, apa gitu. Tidak ada kunci bagi amal. Apa kunci bagi amal? Al-ilmu miftahul amal. Ilmu agama ni kunci bagi amal-amal agama. Sebab tu tajuk kita pagi ni mustahaknya ilmu agama, pentingnya ilmu agama. Nabi suruh jadi salah satu daripada tiga golongan. Ulama atau murid pada ulama atau orang datang mari dengar ilmu agama. Jadi salah satu Nah, no. kalau tidak jadi salah satu daripada tiga, kebanyakan bukan semua, kebanyakan akan jadi golongan yang keempat. Bila jadi golongan keempat, Nabi sendiri janji kamu akan binasa. Binasa lagu mana? Binasa di dunia, binasa pula di akhirat nanti. Binasa di akhirat saya dah ceritalah pagi ni panjang sangat. Kalau kita cerita kot, kita habis malam tahun baru lagi. Nah, ah panjang sangat. Jadi kita cerita sikit binasa di dunia, dapat susah, dapat malu, dapat segang di mata masyarakat. Nah, nah jadi tuan-tuan puan-puan pernah berlaku sekali di Kedah. Sikit lagi dah. Tak boleh pukul berapa petih? Ha? Pukul tadi 10.45. Hmm, bagi air kosong 10.45. <coughs> 7.35 boleh. Ya. Eh? <coughs> pernah berlaku sekali di Kedah. Satu kisah saya bawa pagi ni. Boleh jadi tuan-tuan, puan-puan dengar dah. Boleh jadi tak pernah dengar lagi. Tak apalah. Sama-sama kita dengar. Satu kisah yang kita boleh ambil iktibar. Dan kisah ni boleh jadi betul. Boleh jadi rekaan. Tapi ada iktibar yang kita boleh ambil di situ. Baik. Satu hari, satu malam tu berlaku di Kedah. Atau Pemperak, belah-belah utara ni lah. Seorang pemuda ni tuan-tuan. Dia mari masjid. Dia ni orang jahil. Dia tak pandai agama. Dia lara. Tapi malam tu dia mari masjid. Malam tu kami malam Jumaat. Dia mari masjid. Dia mari seorang. Keluarga dia 30 orang. Lebih kurang. Nah, dia mari tu. Apa nama ni nak solat isyak berjemaah. Kemudian lepas solat isyak dia nak nikah. Haa, nah, pengantin puan seorang, pengantin, keluarga pengantin puan 30 orang, lebih kurang lah Nah, ah dia mari, dia pagi nak solat isyak berjemaah kemudian lepas isya dia nak bernikah. Bang. Ha. Orang belah-belah utara ni biasa nikah malam. Nak, siang pun ada. Orang Terengganu biasa nikah siang. Malam pun ada tak? Ada tak orang nikah malam. Ada? Nikah ni tak kisah pagi boleh, tengah hari boleh, petang boleh, malam boleh. Nah, pagi nikah bini pertama contoh. Tengah hari bini kedua. Petang Petang nak nikah dah, kena tikang ni pertama. Awak kena dekat arwah. <laughs> Baik. Jadi dia sampai tu isyak masa tu 8.30. Dia sampai, dia datang 8.40. Oh dia anggar dah. Oh siapa ni orang koma. Dia tahu dah. Nah, nah biasa di lumbung motor depan surau memang gitu sok lah. Nampak. Nah, ha, nah. nah, dia datang 8.40, dia sampai-sampai tu dia tengok ustaz malam tu ngajar dah habis lagi. Biasa kuliah maghrib akan tarik sikit dah. Dia ni um mmm, dah habis lagi apa ni? Dah habis lagi ngajar. Dia pun takkan nak balik jauh pula nak mari. Dia pun duduk di hujung masjid sambil main telefon. Dia bukan nak mari nak dengar, bukan mari cari ilmu. Mari nak solat Isyak jemaah, kemudian lepas Isyak dia nak nikah. Anda kata tak dapat solat jemaah, tak apa lagi nikah hak penting tu. Nah, maka dia sampai apa tak habis lagi ngajak duduk belakang main telefon, main game dan sebagainya. Nah, ha, nah, maka ustaz malam tu ngajar buat sembahyang bab menegur imam dalam bab uh, solat jemaah bab menegur imam imam ni tuan-tuan kalau kita kalau imam salah kita kena tegur biasa kita solat jemaah kadang-kadang ada seorang makmum kadang-kadang ramai -kadang makmum kadang sampai puluh orang kadang sampai ribu orang kadang sampai juta-juta orang macam di Mekah nah ha, ah, maka makmum kadang ramai kadang sikit imam imam biasa apa Imam seorang eh, takkan empat orang mabuk ketung nak ikut mana? Nah, ah. Maka imam seorang ni kita lantik jadi imam biasa kita lantik daripada kalangan malaikat ke robot ke manusia. Imam sini manusia juga. ah ha, tak ada robot, tak ada malaikat dah. Bila kata manusia tidak lari daripada melakukan kesalahan. Maka dalam syariat Islam ada bab dalam fiqh kita tegak imam hak salah bila tiga semayang. Luar semayang pun ya, tiga semayang pun boleh tegak. Ada dalam fiqh itu. Nah, kita solat jemaah ah, tapi ingat, tuan-tuan saya nak pesan, kalau nak tegur imam yang salah ni, hendaklah kita tengok kesalahan dia. Kalau kita tengok kesalahan dia tu, hak dia buat ni kesalahan hak kalau kita tegur, dia faham. Maka kita tegur. Tapi kalau kita tengok kesalahan yang imam buat ni, kesalahan kalau kita tegur, imam tak faham, maka jangan tegur, sia-sia. Ada kesalahan yang imam faham, ada kesalahan kalau kita tegur imam tak faham. Contoh, imam naik rakaat ah kelima solat Isyak. Isi empat rakaat je tu imam faham pe kuda pening peninglah Nak ilmu rakaat. Nah contoh makmum duduk tak akhir sama-sama. Imam seorang cacang diri. Ia lupa. Bang. ah ha, maka seorang belakang imam biasa bilalah tapi dak syarat bilah orang lain pun boleh. Tegar kena tegar tu imam. Tegar ke mana? Imam salah tegar ke mana? Tu imam akan lebih tu. Tu gitu. Tegas subhanallah. Niat untuk zikir atau niat untuk uh, zikir pun ya tegur pun ya. Panjang pun tu. Tak. Ha, maka kalau imam salah, tegas. Kita tengok dulu salah ni kalau aku tegas ni imam faham. Maka tegas subhanallah. Kalau tegas gitu agak-agak imam faham tak? Tengah diri cacang agak-agak faham tak? Faham lah. Ha? Dia jeling sikit, dia akan turun semula. Duduk tahiyat akhir. Itu kesalahan imam kita buat, imam buat, kita tegak, imam faham. Ada kesalahan yang imam buat, kita tegak imam tak faham. Contoh, imam naik rakaat kedua solat isya. Eh rakaat kedua solat isya. Allahu akbar. Kita belakang imam. Kita tengok kain tu imam cari. Faham? Dak besar mana cari besar big ni. Ha. Maka boleh tak kita tegak subhanallah? Boleh tak tegak? Tegak boleh, tapi kalau tegak agak-agak imam faham tak? Tak faham. Maka jangan tegur subhanallah. Ada cara lain pula. Ulama ajar. Setengah tempat tuan-tuan. Dia tak tahu. Dia tengok kain koyak. Dia tegur juga. Eh kain tu imam koyak. Subhanallah. Tu imam. Kenapa aku salah? Kan? Subhanallah. Kenapa pula aku salah rakaat? Cukup. Subhanallah. Kenapa? Dah mana dia tahu. Barang belakang. Mana ada saib mirror pun. Maka jangan tegur subhanallah. Ada cara lain ulama ajar. Cara mana? Seorang belakang imam tak kira siapa. Tapi kebiasaan bila lah. Jalan dua langkah. Berhenti dulu. Kemudian lama sikit dalam tomat ninah. Jalan pula dua langkah. Pergi berdiri betul-betul sebelah imam. Kiri ataupun kanan. Dia panggil menggantikan imam yang batal. Imam pula kalau ada orang mari ganti sebelah. Jangan terajang pula muka orang ni. Orang ni mari nak ganti kita. Muka kita ada salah. Cuma kita tak tahu apa salah kita. Dah ada orang mari kata sebelah, sahih kita ada salah. Maka tugas imam keluar. Bang, keluar kot pintu ada pintu sana. Tak ada. Pintu ni ada tak tak, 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 tak cakap ada itu nampak ada. Ha. Ha belah sana ada pintu tak? Ha sana ke tengah haji dia buat pintu pula sana. Benda tujuan. Tujuan kalau imam lambat masuk kot tu ke? Bukan, tujuan dia antaranya kalau imam batal keluar kot pintu sana. tu tujuan buat pintu. Bagi lah singgit seorang buat pintu. Nah. Dia tu kalau surga kita tak ada pintu ke mana? Ha, ah, Imam Batal nak buat ke mana? Imam Batal terketuk dan sebagainya tak? nak buat mana? Paling belakang semula. Tak boleh Nak buat mana? Keluar kot celah-celah jemaah. Ang, ha? ha, jemaah berapa besar? Ada, ada lima saf contoh. Imam keluar ikut celah-celah. Faham? Dia kalau nak keluar tak ada ruang kau pula. Makmum -makmu rapat belaka seorang ni. Tok tok wali belaka rapat. Dia nak keluar, ulama sebut kita mereka hola tangan isyarat suruh buka. Makmum ingat bila imam hola tangan, makmum ada lapang sah ke berapa sah sekalipun. pun, buka ruang sikit untuk bagi imam lalu. Faham? Imam hola tangan buka. Imam hola tangan buka. Ingat tak? Ingat tu lama ke hola tangan Allahumma salli. <tipun> Boleh kira? <tipun> Masa belajar beres, beres, beres. Dada jadi masalah lah tangan, cium tu. Pak cium. Ha, ada anak tak iman macam eh. Nah, gitulah. Jadi kalau Allah tangan makmum tak buka lorak kena. Banyak masalah. Allah dah tangan. Makmum sah nombor 2 sampai nombor 5 buka. Sah pertama ni dak reti bahasa, dak buka buka. Mana nak buat? Maka Tok iman panjak ke atas. Ha, nah, kalau boleh panjaklah. Tapi kalau sebelum panjak, ikat molek kan yang takut cabut pula, angry pula nampak. Nah, ha, nah, baik. Jadi ustaz malam tu ngajar lebih kurang gitulah. Jadi pengantin tadi, hok di belakang tadi, secara tidak sengaja dapat satu ilmu. Tu untung orang mari dengar ni, ya, tuan-tuan. Walaupun mari asalnya bukan nak belajar, tapi berkatnya majlis ilmu, dia duduk di belakang dapat juga ilmu. Ha, ah ha, baik. <coughs> Jadi dipendekkan cerita lepas mayat Isa bernikahlah mereka, kemudian lepas nikah balik rumah ayah kepada Pengantin puang. Dipanggil apa? Sini. Tok tua. Ah ha, kalau kampung hamba panggil... father in law. Nah ha, ha. ah. <laughs> nah, ha, awak baliklah rumah tok tua di nikah tadi Khamis malam Jumaat. Esok tu subuh pagi Jumaat dik ayah mertua dia solat subuh di masjid. Kali pertama dalam hidup dia solat subuh di masjid. Dulu masa bujang solat subuh di rumah je pukul 10.30. Nah, ada ni jadi natuk orang dah, jadi tok laki orang dah, marilah juga solat di masjid pakai baju Melayu pakai samping mantap baru kan nah ha pakai sebang pakai tengkolok orang oh, ingat kan raja orang yang nah ha tak apa Tengkoluk dia bawa juga keris bubuh pinggang ha tak apalah nak ngantin gila baik <coughs> sampai di masjid tok imam belakang tok imam ayah mertua dia sebelah ayah, sebelah ayah mertua pengantin lelaki tadi kemudian makmum lebih kurang 200 orang masjid besar masjid masjid apa ni masjid daerah Dah, maka mulailah mereka solat subuh pagi Jumaat. Dah, Allahu Akbar tu imam. Dah, ha. kemudian tu imam baca Fatihah. Lepas Fatihah, rakaat pertama solat subuh pagi Jumaat biasa baca surah benda tu, tuan-tuan. Surah Sajdah. Surah ni buat tak? Alhamdulillah. Nah, ha, baik. Jadi tu imam pun baca surah Sajdah 30 ayat. Alif Lam Mim. Kemudian ayat Sajdah nombor berapa? Nombor 15. Innama yu'minu bi ayatina idza zukkiru biha harru sujada wa bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Tu. Nah, tu imakan sujud tu. Dia panggil sujud benda ni. Sujud sajadah. Allahu akbar. Ayah mertua dia, Allahu akbar sujud sajadah. Makmum 200 orang, Allahu akbar sujud sajadah. Pengantin laki seorang tadi dak sujud. Bapa dak sujud. Pasal dia ingat imam lupa rokok. Bengak <laughs> nang, Jeng pengantin dah jahil nak buat ke mana? Suruh belajar tak boleh belajar. Nah, ha, orang rokok belaka. Dia seorang macam orang alim. Dok, dok sujud. Pasal apa? Ingat imam lupa rokok. Biasa dia nampak lepas surah rokok. Eh baru sujud. Pagi tu dia dah lah belakang imam. Dia tengok imam tak ada rokok, tak ada tidal, terus sujud. Dia dok sujud, dia ingat imam lupa rokok. Bang. Wanai imam dah rakak terus da sujud. Teringat ustaz ngajar malang. Kalau imam salah tegak. Tegak tak imam. Subhanallah. Jeng pengantin. Nah. Ada. Ada. Nah. Itu ha, kata gunanya belajar. Tegak subhanallah. Allahu Rabbi. Tegak sekali tu imam dah bangun. lagi Keras lagi sujud. Dah buah hati pengantin ustaz malang kabar. Kena tegak banyak kali. Tegak pula kali kedua. Subhanallah, kuat pula tu gema masjid. Tok tua dia sujud dah natang sungguh menantu aku. Huh. ...dah nantu ke kambing gitu. Ha? Bak tu cari menantu laki, hok akan datang hok lepas-lepas... astagfirullah, minta ampun pada Allah. Hok akan datang, cari hok jaga solat, hok etik agama, baru buat jadi menantu laki. Ingat tu. Nah, ha? ha. Nak cari mana ustaz payah dah nak jumpa orang gitu leni yang benda saya pun kosong lagi tiga. Ha. Dan lagi kelang nak. Eh? Ha. Tapi tu dia tu dok gurau tu tu serius tu nak. Eh Ejas ha. orang nak. Eh? Tapi kita dok milih lah. Cuma nak putih tinggi comel tu je. Bapa ustaz siap cakap putih tinggi comel? Memang kena cakap kalau dok cakap kat lagi, nak balik kat lagi, mok cik tahan. Assalamualaikum ustaz. Mak cik ni tak ada anak dara tapi mak cik janda. Oh <laughs> je. Pomo 65 dah balik awal tu <laughs> nak. <laughs> nak gurau-gurau agak ingat pesan ulama cari hak jaga solat, hak reti agama. Jadi tegur dua kali Tok imam dak bangun lagi, kerah lagi sujud, tegur kali ketiga. Subhanallah kali ketiga. Tok tua dia panasang bangun terajang terus atas muka. Pitang terus pagi tu. Dak nampak kelaka, nampak lawak, nampak jok, nampak gurau jahat. Tapi kalau jadi gini kat kita kita malu tak tuan-tuan. Malu. Malu ni antaranya masuk dalam kata hadis. Jadi kamu orang alim. Atau murid pada orang alim. Atau orang yang mari dengar ilmu agama. Jangan jadi yang keempat. Kalau jadi juga. Kamu akan binasa. Malu ni antara salah satunya. Masuk pada kata. Kamu akan binasa. Mudah-mudahan apa kita dengar dapat manfaat pada kita. Iaitulah natijah kesimpulan pada perkongsian kita pagi ini. Tuan-tuan, puan-puan, termasuk diri saya dan ahli keluarga kita. Pastikan jadi salah satu daripada tiga golongan. Sama ada jadi ulama' atau murid pada ulama' atau orang yang mari dengar ilmu agama. Jangan uh, ulama' atau murid pada ulama' atau jadi macam malam ini. Istiqamah sampai uh, macam pagi ini. Istiqamah sampai mati jadi orang-orang hak -orang, mari, mari dengar ilmu agama jangan sekali-kali dengan rela hati dan berterusan sedangkan kita jahil kita jadi golongan yang keempat kalau jadi juga nabi sendiri janji kamu akan binasa mudah-mudahan apa kita dengar dapat manfaat pada kita kalau tidak banyak sedikit dapat kita ilmu pada pagi ini kalau tidak banyak sedikit dapat kita amal apa yang kita dengar pada pagi ini saya mohon ampun mohon maaf jika terkasar bahasa, tersilap bicara, sesungguhnya, sesungguhnya, sesungguhnya yang elok, yang sempurna, datang dari Allah Ta'ala, yang tidak elok, yang tidak sempurna, yang cacat, yang celah, Datang daripada kekurangan hambanya ini yang sangat lemah, yang sangat kurang, yang sangat jahil ini. Saya mohon ampun, mohon maaf. Mudah-mudahan Allah berkatkan kehidupan kita di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah jadikan pertemuan kita yang singkat ini sebagai satu pertemuan kerana Allah dan kita berpisah nanti. Kita berpisah juga kerana Allah Ta'ala sebut dalam satu hadis, antara tujuh golongan yang mendapat lindungan bayang aras Allah di Padang Mahsyar. Antaranya pemimpin yang adil, antaranya orang yang Uh, orang yang uh, menangis orang yang hatinya terikat dengan rumah Allah antaranya orang-orang yang bertaubat nasuha antaranya juga tuan-tuan puan-puan orang-orang yang bertemu kerana Allah dan berpisah juga kerana Allah mudah-mudahan kita lah orang itu sekarang kita bertemu kerana Allah kita berpisah nanti juga kerana Allah taala insya-Allah jadi tuan-tuan puan-puan uh, <coughs> Uh, Dari kesempatan ini saya mohon pada ahli jemaah sekalian Saya mohon jasa baik semua Doakan saya panjang umur Murah rezeki Dimakbulkan doa-doa yang baik Kemudian diistiqomahkan saya dengan ilmu agama ini uh, Tak kira sama ada Allah hantar saya Uh, belajar atau menyampaikan ilmu sama ada belajar ataupun menyampaikan ilmu mudah-mudahan saya istiqamah di mana saja Allah hantar saya mudah-mudahan saya istiqamah dengan ilmu yang saya dapat dapat saya amal dan dengan ilmu itu juga dapat saya sampaikan kepada seluruh masyarakat kerana Allah taala mohon doakan saya dan tuan-tuan dan puan-puan eh? jadi segala doa yang baik yang tuan-tuan puan-puan doakan kepada saya mudah-mudahan Allah balah pada tuan-tuan puan-puan lebih baik lagi daripada apa yang tuan-tuan puan-puan doakan kepada saya insya-Allah jadi tuan-tuan bawa -tuan, tabung Uh, dana uh, dana pembangunan komplek Pas Batu Gajah kalau tak silap dah jadi saya diwakilkan saja jadi uh, saya ni balik ke latang terus ni tabung tu saya tinggal sini nanti tu hang mari ambil nah uh, abang mak dah uh, jadi mari ambil kekgi ah -kek, uh, bagilah sikit seorang kalau ada bagi banyak bagi sikit nah uh, kalau ada bagi sikit bagi banyak nah ah uh, kalau tak ada 10 ringgit bagi 50 nah uh, tak ada 50 bagi 100 Nah, Kalau tak ada duit kecil bagi duit besar. Mana tahu ah, pagi ni kita bagi RM5, esok Allah selamatkan rumah kita daripada terbakar. Boleh jadi tak? Ah? Boleh jadi. Mana tahu pagi ni kita bagi RM10. Minggu depan Allah selamatkan anak kita dua orang daripada mati lemah. Boleh jadi tak? Ah? Boleh Boleh jadi pagi ni kita bagi RM50. Tahun depan Allah bagi bini seorang lagi. Mana tahu? Nah, ah. Tu orang puas marah tu. Ha. <tuh>, waktu Amma bagi 50 kat tengok Nah, Ha. <tuh>, nah. Insya-Allah tuan-tuan puan-puan, ibu ayah, abang kakak adik sekalian, uh, terima kasih kerana menjemput. Uh, mohon ampun mari lewat. Kemudian mohon ampun mohon maaf. Aa, segala salah silap tuan-tuan puan-puan ibu ayah abang kakak adik sekalian saya mohon ampun mohon maaf saya undur diri aku lu kauli haza wastafirullah jami wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat innahu ghafurur rahim a'udzu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim allahumma faqqihna fid din wa alimna ta'ul hadin siratal mustaqim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa ala sayidina muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin wa billahi assalamu السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته